Bekas jurulatih kelab Balestier Khalsa FC di Liga Singapura, Marco Kraljevic dilantik sebagai ketua jurulatih baru Kelantan. Presiden Persatuan Bola Sepak Kelantan, KAFA, Bibi Ramjani Ilyas Khan memaklumkan jurulatih kelahiran Croatia itu bersetuju mengikat kontrak selama dua musim bersama Kelantan. Beliau berkata pelantikan itu diharap dapat membantu mengembalikan semula kekuatan The Red Warriors TRW untuk kembali mencabar kejuaraan dalam saingan Liga Malaysia musim ini. Saya Marco ni pertama sekali adalah direkomenkan oleh Jock, yang mana saya rasa dia pun ex-player dan juga dia pun boleh berbahasa Melayu. Saya yakinlah dia akan boleh bawa pasukan negeri Kelantan. Besarlah harapan saya agar jangan mengecewakan hati penyokong, yang mana saya pun berusaha sedaya upaya juga dengan bebanan hutang dan semua pun saya mengharapkan supaya pemain bermain sepenuh hati dan kembalikanlah balik pasukan kita ni ke Liga Super. Beliau ditemui media selepas majlis pelancaran jersey dan pengenalan barisan pemain TRW musim ini di dataran warisan Stadium Sultan Muhammad ke-4 Kota Baru. Pada majlis itu, KAFA melancarkan tiga warna jersey iaitu merah, putih dan biru sebagai warna rasmi pasukan musim ini. Untuk rekod, Kraljevic pernah beraksi bersama Kelantan antara tahun 1991 hingga 1994 dan ketika bersama Balestier Khalsa FC, beliau juga pernah menjulang Piala Liga S pada 2014.